Final four. Hanuman. Krishna. Krishna. Hanuman. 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 Krishna. Hanuman. Hanuman. Krishna. Krishna. Chalega, maaf hai. Hanuman. Krishna. Hanuman. Krishna. Final three. Ruk jao, ruk jao. Krishna. Hanuman. Hanuman. Krishna. Hanuman. Hanuman. Krishna. Krishna. Hanuman. Krishna. Hanuman. Hanuman. Krishna. Krishna. Hanuman. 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 Krishna. Hanuman. Hanuman. Krishna. Krishna. Hanuman. Hanuman. Krishna. I fast getting away. Hanuman. Hanuman. Krishna. Krishna. Say, throw the picture. Krishna. Krishna. Hey, wait, Krishna. Hey, hold on. You have to put up with the Krishna. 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 Hanuman. Krishna. Krishna. Hanuman. Hanuman. Krishna. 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 Hanuman. Hanuman. Jaldi thak jayega wo. Chalte rahe. And the winner. All three. Hanuman. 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 Jesus. Winner, winner, winner.